Seorang kaki tangan pejabat kesihatan daerah PKD Jasin dihadapkan ke Mahkamah Session Air Keruh Melaka atas pertuduhan menerima suapan membabitkan nilai lebih RM31,000. Tertuduh Abdul Hanif Abdul Hamid, 40 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Sejurus kesemua 9 pertuduhan terhadapnya dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Elizabeth Payawan. Tertuduh sebagai pegawai badan awam didakwa menggunakan kedudukannya untuk mendapatkan wang suapan. Ini membabitkan permohonan pembekalan pelbagai barangan berjumlah RM31,099.50. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 23-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta Sama. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara sehingga 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana-mana yang lebih tinggi. Tertuduh kemudiannya dibenarkan diikat jamin RM5,000 bagi kesemua pertuduhan selain perlu melapor diri 2 bulan sekali ke pejabat SPRM Negeri. Sebutan semula kes dan serahan dokumen ditetapkan pada 20 Oktober depan.